mesti mengadakan persidangan dan pameran inovasi kebangsaan NICE 2015. Sertai kami. Pelbagai acara dan aktiviti berteraskan sains, teknologi dan inovasi akan dipamerkan. Berasmian oleh Yang Berhormat Dato Dr. Ewan Ibin, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Malam Anugerah Inovasi Negara 2015 akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin bin Muhammad Yassin. Datanglah beramai-ramai.